Hai, Assalamualaikum semua. Terima kasih kerana menonton channel saya. Hari ini saya nak sharekan dengan anda macam mana nak generate automatic payment voucher ya bagi company yang ada guna sistem. Okey, tetapi sistem tu tak provide payment voucher untuk anda. Anda kena cetak, kena buat dekat Excel ataupun bagi yang menggunakan manual memang tak ada sistem langsung dan anda memang nak buat payment voucher yang senang supaya anda tekan dan dia boleh generate. Anda tak perlulah buat setiap payment voucher. Anda kena buat satu fail baru. Dekat sini anda boleh download tapi dekat sini biar saya terangkan macam mana payment voucher ni dibuat. Okay, let's go. Okay, sebelum tu biar saya ceritakan dulu macam mana payment voucher ni berfungsi. Okay, nampak? Ini adalah payment voucher yang saya buat. Okay, anda lepas ni boleh tukar nama company anda lah dengan logo company anda. Lepas tu anda tengok ya, anda boleh print. Print dia jadi macam ni. Macam ni. Ini payment voucher anda. Kita kecilkan sikit. Tengok. Ini payment voucher anda. Gitu. Okey. Lepas tu kalau nak tengok dekat sini lagi tengok ya. Ini adalah list payment voucher anda. Nampak? Yang ni. Saya kotakkan dia. Dalam kotak ni adalah list anda. List anda. Anda letak payment voucher nombor 1, 2, 3, 4, 5. Ini untuk cetak. Data ini akan link yang dalam warna kuning ni ya. Akan link dengan payment voucher ni. Jadi maksudnya apa yang anda ubah dekat sini, dia akan automatic print dekat sini. Okey, contoh sekarang anda tengok ya. Lean Enterprise. Tengok apa yang anda cetak. Kita tengok file, print. Nampak tak? Lean Enterprise. Besarkan dia. Nampak? Lean Enterprise by Key Bumbung. Contoh, payment voucher seterusnya adalah HSL Electric. Okay. Cara nak ubah dia, nampak tak? Ini nombor 8. Pergi dia highlight dekat warna kuning ni. Pergi dekat find and select replace. Okay. Sekarang ni anda nak letak nombor 8 kan? Okay. Yang ini sekarang nombor 7. Nampak tak? Kat sini nombor 7 anda tukar pada nombor 8. Kat sini find nombor 7. Okay. Letak nombor 8. Nombor 8, tekan replace all. Sebelum tu ingat ya, kena highlight dalam warna kuningnya ya. Dia akan replace dalam warna kuning ni je lah. Replace all. Okay, nampak tak? Sekarang Lean Enterprise dah tukar kepada HSL. Betul? 5 Februari, payment voucher nombor 3 dan 120. Bayar untuk peti sejuk. Nampak? Tutup ni, tengok dekat payment voucher anda. Dah berubah kan, nampak? Nombor 3, 5 Februari, bayar HSL Electric peti sejuk 120. Nampak? Dan anda just boleh pergi kat sini dan tekan print. Dia akan print payment voucher yang seterusnya. Untuk payment voucher yang seterusnya lagi, pergi je dekat sheet nombor 2 ni. Highlight dekat sini. Okey, tukar ni 8 kerana nombor 9 kan? Pergi dekat find and select. Replace nombor 8. Ini sekarang nombor 8. Replace nombor 8. Okay. Replace nombor 8 kepada nombor 9. Pastikan kerja anda dalam ni ya. Baru tekan replace all. Nampak tak? Dah pergi low aircon. Okay. Cuba tengok payment voucher anda. Low aircon. Tarikh pun dah tukar. Nombor payment voucher pun dah tukar. Anda tinggal nak pergi print saja lagi. Okay. Tengok print. Nampak? Low aircon. Senang tak? Okey, senang. Anda kena ubah dekat sini je. Pergi dekat replace. Find and replace. Itu saja. Dan list ni anda boleh letak ikut list. Pada sistem yang tak ada sistem, letaklah list. Keluarkan daripada sistem anda kepada asal. Letak dekat sini. Lepas tu anda tinggal print saja. Kalau ada debit kredit, boleh letak debit apa, kredit apa, account number. Tak ada masalah. Kalau tak ada, biarkan kosong. Okey? Pada yang nak buat daripada mula, okey, jom kita tengok tutorialnya. Okey, payment voucher sebenarnya ada komponen yang penting. Tiga komponen penting. Pertama, kena ada perincian pembayaran. Ya, kita kena ada tarikh, nombor voucher, kalau ada ledger ke, account ke, bayar kepada siapa. Okey, yang kedua, data pembayaran. Tujuan pembayaran dan jumlah pembayaran. Apa yang anda bayar secara detail, jumlah dia. Dan yang ketiga, kena ada diluluskan, diterima, disemak, dibuat oleh siapa. Jadi yang standard yang lain ialah logo dan
alamat anda. Okey, harap faham ya. Ini saja yang anda kena ada dalam payment voucher. Tapi kalau anda nak tambah, tak ada masalah. Tapi kalau nak kurangkan, ada sedikit masalah. Yang ni memang kena ada dalam setiap payment voucher. Mula kita kena buat payment voucher, kita kena tahu apa yang ada dalam payment voucher. Okey. Okey, yang pertama kena ada perkataan lah. Kita kena ada perkataan payment voucher. Kat sini saya suka gunakan insert. Macam tu. Okey. Fine. Ya. Yes, set in area. Fine, print preview. Okey, nampak ini nama kedai anda. Okey. So bila anda dah buat macam ni, okey, apa yang kedua anda perlu buat ialah anda kena ada. Okey, sekarang ni kita dah siap list macam ni. Okey, yang dekat sheet pertama, payment voucher kita macam ni ya. Okey, dekat sheet kedua kita ada ni. Sekarang saya akan warnakan dekat bawah ni. Okey, saya akan warnakan warna kuning. Ini akan cetak ya. Ini akan dicetak. Okey. Ini maklumat. Maklumat. Okey, dekat maklumat ni, okey, anda tulis yang ini. Okey, copy, paste. Okey. Letak nombor 1, 2, 3. Okey. Ini payment voucher anda. Okey. Contohlah nombor payment voucher anda 242001. Okey. Teruskan. Okey, ini nombor payment voucher anda. Nombor payment voucher 1, 2, 3 sampai 10 lah macam ni. Okey, tarikh dia contohlah 1 hari bulan 2, 3 hari bulan 2, 5 hari bulan 2, 5 hari bulan 2, 5 hari bulan 2, 10 hari bulan 2. Dekat sini tujuan. Tujuan dia apa? Tujuan dia Ahmad, okey, bayar sewa kereta. Kereta Enterprise bagi bumbung, okey. Sejuk. Sejuk. Okey, ini bagi aircon. Aircon. Okey, ini alat tulis sudah. Alat tulis pejabat. Okey. Okey, let's be bekerja. Okey, bekerja bulan Februari. Okey. So, bekerja Februari. Okey, dah. Dah nak buat ni, jumlah dia. Jumlah bayaran dia. Okey. Ini tak perlu. Debit apa, kredit apa. Saya delete yang ni. Okey. Debit dan kredit ni anda boleh buat ataupun anda boleh skip. Kalau tak nak pun tak apa. Okey. Di sini saya nak bagi tahu anda, saya akan linkkan. Okey. Payment voucher number saya akan ambil sama dengan. Okey. Terletak sama dengan ini. Okey, lepas tu buat apa, tarik saja. Dia akan ambil semua yang kat bawah ni. Okey, faham? Okey, sekarang kita pergi dekat payment voucher. Okey. Nombor sama dengan. Pergi dekat sheet nombor 2, kita nak letak nombor apa? Nombor ni, payment voucher ni, betul? Okey, tarikh, kita nak letak tarikh mana? Kita nak letak tarikh yang ni. Enter. Okey, nampak tak dia punya tarikh tak cantik? Okey. Kita pergi dekat sini, kita letak, pergi dekat sini, ambil pen, letak. Ataupun boleh set dekat sini sebagai tarikh, apa ni, macam ni, format cell. Format cell, letak date. Pun boleh juga, okey. Okey, contoh sini. Ini payment voucher number. Okey, sorry, ini payment voucher number. Itu payment voucher number. Letak tarikh lah. Ini tarikh. Ini payment voucher number. Okey. Tak boleh letak tarikh. Bersama dengan bawah saja. Okey. Ini tarikh. Tekan dekat sini. Format cell. Ambil date. Gitu. Ambil date. Dapat. Okey. Bayar pada Ahmad. Jumlah bayaran 200.5. Dekat sini kita boleh letak koma. Dia tadi macam ni. Okey. Tujuan dia saja ambil dekat sini. Okey. Debit kredit ni anda boleh letak. Kalau tak nak pun tak apa. Kat sini saya skip. Nanti saya akan ajar debit kredit kemudian. Okey.
Kita tengok ini, kita ambil date sama dengan ini nombor payment voucher ya. Date sama dengan, pergi dekat sini, ambil date ni. Okay, saya cadangkan dekat payment voucher ni, kita letak PV lah kat depan dia. PV dia letak kat depan dia. Okay, kalau nak macam ni dah banyak kan, kita pergi dekat financial select, replace. Okay, kalau kita nampak 24, kita minta dia tukar kepada PV 24. Gitu. Replace all. Okay. Nampak? Semua dah ada payment voucher. Okay, kita tengok dekat sini. Nampak? Tarikh. Kita pergi dekat sini, ambil format cell, letak date. Okay. Kita letak dia ke tepi. Okay, bayar kepada sama dengan, pergi dekat warna kuning ni ya. Pergi dekat kolom ni, Ahmad. Tujuan pembayaran, kita pergi sama dengan, pergi dekat sini, tujuan pembayaran sewa kereta. Dah di situ. Ini jumlah, dekat sini jumlah, sama dengan pergi dekat jumlah. Okey, nampak? Disemak oleh debit kredit ni, anda buat sendiri. Macam tu. Jadi, nampak tak dia punya file dekat sini? Anda print. Ini anda punya file. Besarkan dia. Nampak? Okey, nampak? Ini payment voucher anda. Nampak? Tujuan dia apa? Apa? Okey, saya nak ajarkan dekat sini. Macam mana cara anda nak buat payment voucher ni terus ke sini? Anda tinggal klik je. Apa anda kena buat ialah, ini anda dah tahu, nampak tak ini list anda? Anda hanya buat list ni sahaja. Kalau anda ada sistem, anda letakkan sistem, ambil list daripada sistem dan letakkan dekat sini. Letak je. Payment voucher number kat sini, tarikh dengan apa yang anda bayar dan kita akan buat seterusnya. Contoh ya. Ini anda tengok ya, sama dengan nombor B6. Nampak? Ini 6 kan? B6. So, kalau anda nak buat payment voucher yang nombor 2, anda pergi dekat sini. Sini, highlight ya. Pergi dekat find and select, replace. Replace apa? Fund basic nombor 6. Ni nombor 6 ya. Sekarang kita tukar pada nombor 7. Okay. Semua nombor 6, kita tukar kepada nombor 7. Okay. Kita replace all. Okay, nampak tak? Secara automatik dia akan pergi kepada payment voucher nombor 2. Payment voucher nombor 2 by key bumbung. Tengok dekat kita punya payment voucher ni. Nampak? Dia dah pergi sendiri. Payment voucher nombor 2. Lean Enterprise by key bumbung. Nampak? Jadi anda kena pergi kat sini tekan print je lah. Print. Print nampak? Lean Enterprise. 300.5. Apa yang anda perlu buat? Anda cuma perlu customate anda punya payment voucher. Ya, payment voucher customer dekat depan ni. Yang ni semua anda boleh terus sambung list anda beratus-ratus pun. Anda hanya tukar dekat sini ikut nombor ni. 6, 7, 8, 9, 10 dan seterusnya. Okey. Harap memberi manfaat. Assalamualaikum.